Boleh suggest apps yang baca surah yang ada perkataan Rumi? Nasihat saya kepada semua, jangan baca Quran melalui perkataan Rumi sebab confirm-confirm tajwid akan salah. Okey? Kita ni orang Islam, belajarlah baca Quran, daripada Iqra pun tak apa. Kadang-kadang kita ni SPM boleh, diploma boleh, degree boleh, exam sini sana, kena buat latihan sini sana, kena hafal sini sana boleh. Tapi bila suruh belajar Quran, baiki bacaan Quran, kita bagi banyak alasan. Jangan macam tu sahabat sekalian. Kita ni orang Islam. Okey, nak selamat kena berpegang pada Al-Quran dan Sunnah. Tapi kalau Al-Quran pun kita tak pandai baca, obviously lah kita jarang baca Al-Quran. So macam mana kita nak pastikan hidup kita berpandu pada Al-Quran sedangkan Al-Quran pun kita tak baca? Hendak sebudaya tak nak sebudalih. Sekarang ni macam-macam kelas mengaji online ada. Okey, pergi. Kalau malas nak belajar online, belajar dengan kawan-kawan yang pandai baca Quran. Biarlah kalau ada orang nak kutuk kata kau ni dah besar tapi tak hati baca Quran. Biarlah, asalkan kita ikhlas dalam belajar. Okey?